Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Abdul Rauf bin Abdullah melaporkan berita utama MyDUF News edisi Oktober 2020. Yang Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob, Menteri Kanan Pertahanan telah menetapkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat di seluruh negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan wilayah Persekutuan Putrajaya berkuat kuasa pada 14 Oktober hingga 27 Oktober 2020. Lantaran dari arahan PKPB, aktiviti rentas daerah tidak dibenarkan. Institusi-institusi pendidikan, pusat hiburan dan taman-taman diarah tutup. Selain itu, aktiviti sukan, rekreasi sosial dan budaya termasuk majlis perkahwinan adalah tidak dibenarkan. Walau bagaimanapun, semua kegiatan ekonomi masih dibenarkan termasuk sektor perikanan, peladangan dan pertanian adalah dibenarkan mengikut SOP yang ditetapkan. Untuk makluman, industri perikanan di Malaysia adalah sektor perikanan yang penting di mana berupaya menghasilkan pengeluaran perikanan sebanyak 1.85 juta tan metrik setahun termasuk perikanan tangkapan, aquaculture dan perikanan darat dengan anggaran nilai 14.5 bilion ringgit Malaysia. Sehubungan dengan itu, tiada larangan bagi aktiviti perikanan sepanjang tempoh PKPB. Sepanjang PKPB berkuat kuasa, SOP yang dikeluarkan oleh pihak MKN yang perlu dipatuhi. Antara prosedur operasi standard tersebut ialah mewajibkan penggunaan hand sanitizer atau menyediakan kawasan mencuci tangan dengan sabun di jeti, kompleks peneratan ikan dan ladang aquaculture. Pemeriksaan dilaksanakan setiap hari terhadap nelayan, pekerja dan peraih serta mewajibkan pemakaian topeng muka kepada pekerja. Penjarakan fizikal sejauh 1 meter juga perlu dilakukan semasa operasi pengumpulan dan penjualan. 6 vessel penangkapan ikan dari China ditahan Agensi Penguasaan Maritim Malaysia APMM kerana menceroboh perairan perikanan Malaysia di Zon Maritim Tanjung Sedili Johor Timur pada 9 Oktober 2020 Kota Tinggi. Pengarah Zon Maritim Tanjung Sedili, Kapten Maritim Muhammad Zulfadli Nayan berkata pihaknya menerima maklumat pencerobohan itu daripada Lembaga Pelabuhan Johor, LPJ. 6 vessel tersebut berdaftar di Qinhuangdao, China dikendalikan 6 nakhoda dan 54 orang kru warga China berusia 31 hingga 60 tahun. Mereka gagal mengemukakan sebarang kebenaran berlabuh di lokasi berkenaan daripada Jabatan Laut Malaysia serta kebenaran daripada Jabatan Perikanan Malaysia dan LPJ. 6 nakhoda terbabit dibawa ke Pejabat Zon Maritim Tanjung Sedili untuk tindakan lanjut dan mereka turut menjalani ujian saringan COVID-19 sebagai langkah pencegahan penularan pandemik yang melanda. Vessel tanpa muatan tersebut dipercayai dari China menuju ke Mauritania untuk menangkap ikan dipercayai berhenti berlabuh kerana ada antara vessel itu mengalami kerosakan. Kes disiasat di bawah Seksyen 16-3 Akta Perikanan 1985 dan Seksyen 491B-1-L Ordinans Perkapalan Saudagar OPS 1952. Orang ramai khususnya nelayan diminta menyalurkan maklumat secara bertulis atau bergambar mengenai kegiatan yang menyalahi Akta Perikanan 1985 secara telefon atau SMS hotline Fishcom di talian 03-8880-5019 atau melaporkan kepada Pejabat Perikanan Daerah yang berhampiran dengan anda bagi tindakan susulan. Tukun tiruan dasar lembut ialah struktur binaan konkrit yang diletakkan di dasar laut sebagai habitat kepada hidupan marin dan memelihara tempat pembiakan serta mewujudkan suatu ekosistem yang berfungsi sebagai satu sanctuary di bawah usaha Jabatan Perikanan Malaysia. Projek tukun tiruan ini bertujuan menjadikan tempat pembiakan pelbagai jenis ikan dan hidupan marin lain seperti habitat baru selain mewujudkan kawasan agrotourism untuk aktiviti perikanan rekreasi dan selaman scuba. Terkini, dua projek tukun tiruan telah dilaksanakan iaitu pada 10 Oktober 2020. Program melabuh tukun tiruan kubok penghalang pukat tunda telah dilabuhkan di perairan Nenasi Pekan dengan melibatkan peruntukan sebanyak RM400,000. Jabatan Perikanan Negeri Kedah juga telah melaksanakan kerja-kerja melabuh tukun tiruan jenis rekreasi juvenile bagi tujuan rekonservasi di mana ia akan berfungsi sebagai peranti pengumpul pelbagai jenis spesies ikan terutama spesies ikan karang. Ia dijalankan di perairan Taman Laut Pulau Paya.
Tukun yang bersaiz 1.8 meter tinggi, 1.8 meter panjang dan 1.8 meter lebar ini hanya mengambil masa selama 8 minggu untuk disiapkan oleh pihak kontraktor yang telah dilantik oleh pihak jabatan dengan kos sebanyak RM499,640. Sebanyak 34 unit tukun dilabuhkan Pulau Payar atau lebih spesifik lagi di Pulau Lembu yang merupakan kawasan perairan yang telah digazetkan sebagai Taman Laut di Negeri Kedah pada tahun 1994. Program penyerahan kunci Kabin FTC Pusat Transformasi Perikanan telah disempurnakan oleh Pengarah DOF Negeri Sembilan Encik Halimi bin Abdul Hanif kepada pengerusi MyKP, My Community Nelayan Sungai Timur Rembau pada 9 Oktober 2020. Kabin FTC ini dibangunkan di UIF melalui peruntukan khas yang disalur oleh bahagian pengembangan dan pembinaan teknologi bagi tujuan menyatu padu dan memperkasa komuniti nelayan setempat dalam sebarang aktiviti perikanan. Ia akan dimanfaatkan sepenuhnya sebagai pusat kegiatan komuniti ini dalam mengembangkan ekonomi, informasi dan pengurusan sumber perikanan. Kewujudan KBFCC ini akan menjadi satu platform bagi pembangunan industri asas tani, produk, perikanan serta pembangunan komuniti nelayan melalui aktiviti pengurusan sumber dan ekonomi setempat. Kabin FTC ini juga akan menjadi satu pusat latihan bimbingan dan khidmat nasihat kepada pengusaha dan industri perikanan. Akhir kata, usaha-usaha Jabatan Perikanan dengan mewujudkan Kabin FTC akan dapat membantu mencapai fungsi My Community Perikanan MyKP yang mana bertujuan membantu nelayan sungai bagi menaik tarafkan kehidupan mereka pada era 2020. Seramai 100 penduduk kampung sekitar Simpan Durian menyertai pertandingan memancing ikan keli di tapak projek pilot ternakan ikan sawah padi bertempat di Kampung Sungai Buloh Pertang pada 11 Oktober 2020, Jelebu, Negeri Sembilan. Ikan-ikan tersebut adalah hasil lepasan yang telah dijalankan oleh FRI Gelami Lemi bersama Pejabat Perikanan Daerah Jelebu pada bulan Ogos 2020 yang mana 80,000 benih ikan puyuh telah dilepaskan di sawah padi Kampung Sungai Buloh Jelebu. Pelaksanaan pelepasan benih ikan di sawah ini adalah satu usaha untuk meningkatkan pendapatan pesawah serta mengurangkan penggunaan racun serangga. Salah seorang peserta, Puan Rosnah Muhammad Karit bersama suami dari Kampung Sungai Buloh telah berjaya memancing ikan sebanyak 8 kg dalam pertandingan tersebut. Pengerusi MPKK Kampung Sungai Buloh Encik Mustaqim Muhammad menggalakkan lebih banyak projek dapat dilaksanakan pada masa akan datang dan menghargai kerjasama dari FRI Gelami Lemi dan PPD Jelebu dalam sektor perikanan. Hadir sama dengan program ini ialah Encik Muhammad Sufian Salmi, pegawai penyelidik FRI Gelami Lemi dan Encik Muhammad Fazil Osman, pegawai penyelaras program outdoor syarikat Brahims. Sebelum saya akhiri laporan saya, jangan lupa like, share dan subscribe laman sosial Jabatan Perikanan Malaysia bagi mengetahui maklumat dan informasi terkini. Akhir kata, amalkan norma baru, cegah COVID-19, elakkan 3S, sesak, sempit dan semban dekat. Amalkan penjarakan fizikal dan pakai pelitup muka. Saya Abdul Rauf bin Abdullah, Assalamualaikum dan salam hormat.